happy anniversary. Wait, kakak. Ami boleh makan dalam kereta kalau tengah driving pun ami boleh makan durian.
Ayo. Amin daging tu. Bokim yang mana satu yang paling wangi? Kesian, minta maaf ya. Lima pak karet. Ni, jom kerja terliu ni, walaupun kesian, minta maaf. Eh, sorry. Minta maaf, minta maaf. Anggrek blossom bob fresh, kayak topet dan basil. Nanti pakai order. Baby, wow, dari sini dapat bumi biji-biji ya? Cepat, jauh dia dah tamat dia. Tutupi lagi. Tutupi.